Okey, ini laporan daripada SMK. SMK dah memang totally up. Impian 11 pun memang tunggu masa je ni. Oh, memang apa tu tilam ni. Impian 11 pun tunggu masa tapi masih jalan. Tapi jalan keluar SMK ni memang dah totally out. Cikgu memang tak boleh keluar lah naik kereta. Masih jalan depan sekolah masih okey tapi sampai sini je lah. Haa, nampak ni lah. Oh, jalan depan, jalan depan SMK memang dah up gila. Memang air dah naik depan SMK. Jadi kena berjaga-jaga. Tapi depan SMK ni macam ni lah, air dah tinggi. Kalau pergi sekolah ni kena pakai kasut lah kalau nak pergi sekolah. Ataupun memang tak pergi sekolah dulu lah kot, untuk keselamatan. So depan ni memang dah teruk. Air depan SMK ni dah tinggi lah. Tak lepas ni. Oh, cuba masuk okey lah. Masih lepas lagi. Memang ni banjir kilat. Wow, depan jalan nak ke sekolah ni ada yang dah dah mula naik daripada Semarak. Oh, air dah naik daripada Semarak. Angin pun kuat. Yang ni depan SMK jalan daripada Semarak pun air dah start naik. Semua berhati-hati guys. Daripada Semarak pun dah start banjir lah. Okay.